Selamat petang dan welcome back to the channel. Dan hari ni kan saya nak ajar cara kita nak buat HIRARC. Okay, HIRARC ni apa? Kalau you pernah kerja kat site, you tahu apa itu HIRARC lah. Dia macam risk assessment. Ada 3 step kat sini. HI, RA dengan RC. Okay, HIRARC ni maksudnya hazard identification, risk assessment dengan risk control. Okay, ini adalah format yang saya buat. Dan untuk format yang terkini, korang boleh check dari Tosh lah. So ini format yang saya buat dan saya buat perkongsian secara percuma. Hazard identification adalah kat bahagian sini. Yang kedua kat sini risk evaluation. Yang ketiga kat sini risk control. So dia ada 3 bahagian. 1, 2, 3. Nampak kat sini kan? Dia sama je. Ini adalah hazard identification HI. Ini risk evaluation RA. Ini risk control RC. Macam itu. So, step by step, ikut flow macam ini. Okay? Korang tak boleh terbalik. Sebab you kena identify hazard dulu. Bahaya. Lepas tu, next step, pergi buat assessment. Lepas next step, barulah buat risk control. Okay? Ini memang format basic. Dan I rasa ramai orang tahu. Tapi ini cuba buat perkongsian lah. Ataupun you nak buat ulang kaji, boleh tonton video sampai habis. Okay, kita nak zoom in sikit lah. Okay, untuk bahagian HI. Sebab tadi itu huruf kecil kan. Ini HI. So, you nampak kan. Ini hazard identification. You kena letak task kat sini. Apa you nak buat. Lepas tu, okay, kena tahu hazard dia. Apa bahaya yang dia ada. Lepas dah tahu bahaya dengan task kan. You kena letak possible injury. Okay, kata cedera ke. Okay, letak kat sini. So, 3 step yang paling penting. Ini untuk HI. Okay, yang step pertama. Yang step kedua adalah RA, risk assessment. Okay, bahagian yang paling penting lah. So, bahagian sini, existing control measure, maksudnya control measure untuk nak mencegah bahaya ini, nak letak kat sini. Contoh, conduct pre-preliminary site survey. Ini contoh dia, okay. Lepas tu kan, bahagian sini sangat penting. Ini satu formula yang saya nak ajar kat sini. Okay, you nampak kat sini kan, ini ada risk assessment matrix. Ini je formula yang korang perlu master. Okay, risk sama dengan severity dalam dengan likelihood. Severity ni maksudnya betapa serius lah task bahaya itu, bukan task. Ini kan likelihood maksudnya kebarangkalian. Okay, kebarangkalian. Okay, sorry ya, ini cakap ayam. Tapi ini kebarangkalian dan ini adalah severity maksud betapa serius dia. Okay, so senang je. You nampak ada table kat sini. Ini severity, ini adalah likelihood. 1 sampai 5, 1 sampai 5. Ini format dia, okay. 1 to 5, 1 sampai 5. Lepas tu, dari bawah, naik ke atas, 1 to 5. Ini likelihood dia. So, cara pakai senang je. Okay, you letak 3 kat sini, dan 4 kat sini. Yang paling tinggi, 5. Yang paling bawah, paling rendah, 1. Okay, ada orang tanya, macam mana kita tahu nombor berapa untuk letak kat sini, kat sini. Ini berdasarkan pengalaman. Lepas tu kita kena buat ulang kaji ataupun buat rujukan kepada RA yang sebelum ini ataupun site yang sebelum kita buat. Dari sini kan kita boleh buat rujukan dan kita boleh letak nombor berdasarkan apa yang kita nampak ataupun apa yang kita kaji lah. Okay, 3, 4. So ini kan 3 ni okay. 4 sih. So 3 adalah severity. Darab dengan likelihood 4. So, you dapat 12. Okay. Macam tahu 12 adalah orange. Senang je. You nampak 12 kan? 12, 12. So, maksudnya dia kategori high risk. Okay, 8 sampai 12 ni high risk. Maksudnya dia kena ada additional control measure. Senang je. Alright. So, lepas kita buat kan 12 ni, korang kena kurangkan. Okay, kurangkan the risk sampai jadi hijau kalau boleh. Okay, ini adalah bahagian yang terakhir. Okay, nombor 3. Ini adalah risk control. So, you nak apa ni? Nak cadangkan langkah untuk mencegah bahaya ni. Okay, additional. Langkah tambahan. So, you letaklah buat training ke apa. So, severity ni biasa sama. Tapi likelihood ni akan kurangkan jadi 1. So, maksudnya sekarang ini dah jadi 1. So, 3 darab 1 jadi 3. Itu je. So, 3 ini you check kat okay, jadual sini
3 kan, 3 kat sini, 3 kat sini. Nampak? So, maksudnya dia di bawah low risk lah. Kalau low risk ni dah maksudnya okey. Okey, dah okey, maksudnya aktiviti boleh dijalan. Alright, okey, lepas tu letak, remark kat sini. Nampak? Okey, so ini memang step yang paling basic lah untuk buat HIRARC ataupun yang paling penting. Kalau kan biasa kena bayar, tapi hari ni saya nak kongsi secara percuma lah. Kalau untuk nak, kursus ataupun HIRARC yang lagi profesional, korang kena pergi, attend kursus untuk dapat ilmu yang terkini ataupun, belajar dengan cara yang profesional. Tapi video ini kan, ini lebih kepada ilmu saja. Okey? Ini risk assessment. So, lain kali kan, kalau you punya, manager tanya, "You tahu apa HIRARC tak?" Ini maksudnya HIRARC. Okey? So, ada 4 huruf kat sini. Ini berkaitan dengan risk assessment. Okey. So, yang last kali saya dah terangkan kat sini kan, kenapa kita perlukan HIRARC? Senang je. You kat site kan, okey, maksud you kan, ini engineer. Kalau kat site, you kena hantar HIRARC. Okey, sebelum you nak start kerja. Okey, nak mula kerja. You kena hantar kepada you punya kontraktor kalau is akon ataupun you punya klien. Okey, dia kena check. Okey ke? Kalau dia okey, you boleh proceed. Bawa kerja lah. Okey, you boleh bawa kerja lah. Dan ini adalah lifting dia. Okey, so ini cara kita dah buat HIRARC. Ataupun kenapa kita buat HIRARC. Itu je untuk video hari ini. Kalau korang minat video macam ni, jangan lupa subscribe ReEngineer untuk video yang berkaitan dengan engineering dan career growth. So, see you in the coming videos. Bye-bye.